Masija Kuala Lumpur dengan membawa persembah sapai lele. Menakjubnya kumpulan ini, sapai lele merupakan kombinasi sapai Sarawak dan juga Ubud. Mereka juga pernah membawa persembahan bukan sahaja di Malaysia, malah di luar negara iaitu Turki, dan mendapat beberapa anugerah tertinggi pada peringkat kebangsaan dan juga peringkat antarabangsa. Dipersilakan Kontijen Kuala Lumpur.